Assalamualaikum. Hi guys. So hari ni aku nak share kat korang burnt cheesecake daripada White Orchids. So pada siapa yang belum follow lagi White Orchids, boleh follow sekarang di Instagram White Orchids, alright? Okay, so hari ni ini dia cake satu slice, iaitu burnt cheesecake. Harga dia RM12, okay? Satu slice ni korang dapat portion ni lah, banyak ni, alright? So tapi korang boleh beli yang the whole cake, satu yang ada 6 inci tu RM55, yang satu lagi RM90 tu untuk yang 9 inci, alright? Okay, so apa lagi? Jom kita mandangkan hari ni kita punya cheat day. So let's go, try burnt cheesecake. Alright, so sekarang ni burnt cheesecake ni dah ada kat tangan aku. So let's go try. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dia sedap gila. Kau kena cuba ni. Memang kalau kau tengok dia punya surface dia ni, memang nampak macam ni lah. Tapi rasa dia memang sedap. Rasa lembut. Tapi bila kau makan ni rasa macam memang sedap gila. Aku rasa kalau aku orang ni memang tak ikut. Sebab kalau kau tengok memang portion dia memang macam ni. Tapi dia punya rasa premium dia, dia punya apa ni, kelembutan. Kau tengok kan? Memang sedap. Sedap. So guys, apa lagi? Korang boleh order sekarang ni. Satu slice RM12. Korang nak beli yang whole cake pun boleh. Alright. So, rasa that's it for this video. Yang belum follow, alright. Bye-bye. Eh, kau buat apa lagi? Beri lah order. Aku punya. Tak boleh lah. Tak boleh. Beri lah.